Salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap kamu semua dalam keadaan sihat dan ceria. Sebelum kita mula, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Nama cikgu ialah Puan Ong Lin Lin dan cikgu mengajar matematik tambahan di SMK Kota Kemuning, Shah Alam. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu semua telah bersedia dengan buku teks, kalkulator serta buku catatan dan alat tulis masing-masing. Hari ini, kita akan belajar Petua Sinus iaitu subtopik pertama bagi bab penyelesaian segitiga dalam mata pelajaran Matematik Tambahan Tingkatan 4. Cikgu pasti murid-murid masih ingat apa dia sinus sesuatu sudut seperti yang telah dipelajari dalam topik trigonometri dalam matematik tingkatan 3. Ya, sinus bagi suatu sudut adalah nisbah panjang sisi bertentangan kepada panjang hipotenus. Baiklah murid-murid, standard pembelajaran untuk pelajaran hari ini adalah: pertama, membuat dan mengesahkan konjektur tentang hubungan antara nisbah panjang sisi-sisi suatu segitiga dengan sinus sudut yang bertentangan dan seterusnya mengtakrifkan petua sinus. Kedua, menyelesaikan segitiga yang melibatkan petua sinus. Ketiga, menentukan kewujudan dan menyelesaikan masalah kes berambiguiti suatu segitiga. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah berkaitan segitiga menggunakan petua sinus. Baiklah murid-murid, sebelum kita teruskan, kita perlu tahu dasar penamaan segitiga yang digunakan dalam bab ini. Bagi sebarang segitiga, bucu atau sudut akan dinamakan menggunakan huruf besar, manakala sisi pula akan dinamakan dengan menggunakan huruf kecil. Sebagai contoh, sisi bertentangan dengan sudut A besar ialah A kecil, manakala sisi yang bertentangan dengan sudut B besar ialah B kecil dan seterusnya. Sebelum kita mentakrifkan petua sinus, marilah kita sama-sama lihat apakah pertalian antara panjang sisi dan sinus sudut-sudut dalam sebuah segitiga. Murid-murid boleh juga imbas kod QR atau layari pautan dalam buku teks pada halaman 243. Cikgu hendak murid-murid perhatikan apa yang berlaku kepada nisbah setiap sisi segitiga tersebut kepada sinus sudut yang sepadan apabila cikgu ubah saiz segitiga tersebut. Nisbah yang cikgu masukkan itu ada tertera dalam paparan skrin. Baiklah, mari kita perhatikan bersama-sama. Jadi, murid-murid, apakah konjektur yang boleh kita buat tentang nisbah tersebut? Ya, betul. Bagi sebarang segitiga, nisbah panjang sisi-sisi kepada sinus sudut-sudut bertentangan yang sepadan adalah sama. Hubungan ini dikenali sebagai petua sinus. Dalam erti kata lain, petua sinus menyatakan bahawa bagi sebarang segitiga ABC, nisbah A per sin A sama dengan B per sin B sama dengan C per sin C. Salingannya juga benar, iaitu sin A per A sama dengan sin B per B sama dengan sin C per C. Jika panjang sisi yang diminta, kita akan menggunakan bentuk yang pertama. Jika saiz sudut yang diminta pula, kita akan menggunakan bentuk yang kedua. Murid-murid, satu peringatan di sini. Kita hanya boleh menggunakan petua ini dengan merujuk kepada satu segitiga pada satu-satu masa tertentu. Jadi, adalah penting untuk kita mengenal pasti terlebih dahulu segitiga yang mana yang kita sedang selesaikan. Untuk pengetahuan murid-murid, petua sinus hanya boleh digunakan dalam dua situasi, iaitu: pertama, dua sudut dan panjang satu sisi diberi, atau yang kedua, panjang dua sisi dan satu sudut bukan kandung diberi. Sebagai contoh, dua sudut A dan B diberi bersama satu sisi A. Maka dengan menggunakan petua sinus, kita akan dapat mencari panjang bagi sisi B. Atau jika diberi panjang sisi B dan C serta sudut B yang bukan dikandung oleh sisi B dan C itu, maka kita boleh mencari nilai bagi sudut C dengan menggunakan petua sinus. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat bagaimana petua sinus dapat diaplikasikan. Contoh yang pertama, dalam segitiga LMN, diberi LM sama dengan 4.24 cm. Sudut L sama dengan 71.57 darjah dan sudut N sama dengan 52.13 darjah. Hitung panjang MN. Cuba kita lihat gambar raja yang diberi. Maklumat apa yang kita ada? Ya, pandai murid-murid semua. Kita telah diberi dua sudut dan panjang satu sisi. Jadi, dengan menggunakan petua sinus bagi segitiga LMN, kita dapat persamaan ini. MN per sin 71.57 darjah sama dengan 4.24 per sin 52.13 darjah. Selepas persamaan ini dimanipulasikan, kita akan dapat MN sama dengan 4.24 sin 71.57 darjah per sin 52.13 darjah. Okey, tekan kalkulator, kita akan dapat nilai MN bersamaan dengan 5.096 cm. Dapat tak semua? Bagus. Tahniah kepada semua murid yang telah mendapat jawapan yang sama dengan cikgu. Baiklah, sekarang kita lihat pula contoh yang kedua. Dalam segitiga PQR, PQ sama dengan 5.83 cm, PR sama dengan 3.61 cm dan sudut Q sama dengan 30.96 darjah. Hitung sudut PRQ. Dalam soalan ini pula, maklumat apa yang diberi? Ya, kita telah diberi panjang dua sisi PQ dan PR serta sudut Q yang bukan sudut kandung bagi kedua-dua sisi ini. Maka, petua sinus boleh diguna untuk soalan ini. Jadi, dengan menggunakan petua sinus bagi segitiga PQR, kita akan dapat persamaan sin R per 5.83 sama dengan sin 30.96 darjah per 3.61. Manipulasikan persamaan ini, kita dapat sin R sama dengan 5.83 sin 30.96 darjah per 3.61. Masukkan semua dalam kalkulator dan jangan lupa tekan shift sign, kita akan dapat sudut R sama dengan 56.18 darjah. Tetapi, kalau kita lihat dalam gambar raja, sudut PRQ ialah sudut cakar. Maka, sudut PRQ sama dengan 180 tolak 56.18 iaitu 123.82 darjah. Bagus, tahniah kepada yang telah mendapat jawapan yang betul tadi. Baiklah murid-murid, seterusnya cuba soalan berikut sebagai menguji kefahaman kamu semua. Raja menunjukkan kedudukan rumah Afzan dan tiga orang rakan karibnya. Afzan ingin melawat rumah rakan-rakannya pada hari Sabtu nanti. Dia merancang akan pergi ke rumah Balen terlebih dahulu. Selepas itu, mereka akan ke rumah Chong. Akhir sekali, Afzan bercadang akan bermain di rumah Danny bersama rakan-rakannya sebelum dia balik ke rumah. Hitung jumlah jarak perjalanan Afzan pada hari tersebut. Baiklah, cuba kita lihat semula apa yang perlu dicari. Afzan perlu bergerak sejauh 4.12 km dari A ke B. Kemudian dari B ke C sejauh 3.92 km. Seterusnya dari C ke D dan akhir sekali dari D kembali ke A. Maka jumlah jarak perjalanan Afzan ialah? Betul, jumlah jarak perjalanan Afzan ialah perimeter sisi 4ABCD. Kita telah diberi jarak AB dan jarak BC. Oleh itu, sekarang kita perlu mencari panjang CD dan AD terlebih dahulu. Baiklah, cikgu beri kamu sedikit masa untuk mencari nilai CD. Baik, mari kita sama-sama semak jawapan kamu semua. CD berada dalam segitiga BCD. Jadi dengan menggunakan petua sinus bagi segitiga BCD, kita akan dapat persamaan CD per sin B sama dengan 3.92 per sin 64.43 darjah. Apakah nilai sudut B, murid-murid? Ya, sudut B sama dengan 180 darjah tolak 71.68 darjah tolak 64.43 darjah, iaitu 43.89 darjah. Maka, CD per sin 43.89 darjah sama dengan 3.92 per sin 64.43 darjah, iaitu CD sama dengan 3.92 sin 43.89 darjah per sin 64.43 darjah. Kira dengan kalkulator, kita dapat CD sama dengan 3.013 km. Sekarang, cikgu beri 3 minit lagi untuk kamu mencari panjang AD pula. Baiklah, sekarang kita semak jawapan kamu semua. AD ada dalam segitiga ABD. Oleh itu, dengan menggunakan petua sinus bagi segitiga ABD, kita dapat persamaan AD per sin B sama dengan 4.12 per sin 59.46 darjah. Dalam kes ini pula, bagaimana kita cari nilai sudut B? Ya, murid-murid, segitiga ABD ialah segitiga kaki sama. Oleh itu, sudut B sama dengan 180 darjah tolak 2 kali 59.46 darjah yaitu bersamaan dengan 61.08 derajat. Maka, dengan menggunakan petua sinus, AD per sin 61.08 darjah sama dengan 4.12 per sin 59.46 darjah. Seterusnya, AD sama dengan 4.12 sin 61.08 darjah per sin 59.46 darjah, iaitu AD sama dengan 4.187 km. Akan tetapi, kita belum menjawab soalannya lagi. Ya, kita perlu mencari jumlah jarak yang dilalui oleh Afzan. Apakah jawapan yang kamu dapat? Mari kita sama-sama semak jawapannya. Jumlah jarak perjalanan Afzan sama dengan perimeter ABCD, iaitu sama dengan AB tambah BC tambah CD tambah AD sama dengan 4.12 tambah 3.92 tambah 3.013 tambah 4.187, iaitu 15.24 km. Bagus, kamu semua telah dapat memahami bagaimana untuk menggunakan petua sinus. Tahniah kepada semua yang mendapat jawapan yang sama dengan cikgu. Sekarang, kita akan teruskan dengan objektif seterusnya, iaitu kes berambiguiti. Apa yang dimaksudkan dengan ambiguiti? Ambiguiti bermaksud kesamaran atau ketidaktentuan yang memungkinkan dua tafsiran dibuat terhadap sesuatu. Sebagai contoh, diberi segitiga dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah dan sisi AB sama dengan 10 cm. Apakah syarat untuk panjang BC supaya satu segitiga dapat dibentuk? Mari kita sama-sama lihat simulasi GeoGebra yang berikut. Kamu boleh imbas kod QR atau layari pautan yang diberi dalam buku teks pada halaman 247. Cuba perhatikan apa terjadi jika cikgu biarkan panjang sisi BC lebih pendek daripada tinggi H. Bolehkah cikgu lukis segitiga ABC dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah? Tidak, kan? Jadi, jika A kurang daripada H, maka tiada segitiga wujud. Sekarang, lihat pula apa yang terjadi jika cikgu biarkan sisi BC sama panjang dengan tinggi H, iaitu 7.071 cm. Ya, jika panjang A sama dengan H, maka kita dapat lukis satu segitiga tegak ABC dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah. Sekarang, perhatikan apa pula terjadi jika sisi BC lebih panjang daripada 10 cm. Ya, betul. Jika panjang A lebih besar atau sama dengan C, maka hanya satu segitiga ABC dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah yang boleh dilukis. Untuk kes yang terakhir, perhatikan apa terjadi jika cikgu biarkan panjang sisi BC di antara H dan 10 cm. Berapa segitiga ABC dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah yang boleh dilukis? Ya, pandai kamu semua. Jika panjang sisi A berada di antara panjang sisi H dan sisi C, maka dua segitiga ABC dengan sudut BAC sama dengan 45 darjah boleh dilukis, iaitu satu segitiga tirus ABC1 dan satu segitiga bersudut cakar ABC2. Inilah yang dimasukkan dengan ambiguiti. Dalam erti kata lain, case berambiguity wujud jika kita diberi panjang dua sisi dan satu sudut bukan kandung yang tirus, iaitu syarat asas bagi case ambiguity, dan dengan keadaan sisi yang bertentangan dengan sudut bukan kandung yang diberi adalah lebih pendek daripada sisi yang satu lagi dan semestinya ia lebih panjang daripada tinggi H. Sebagai contoh, jika diberi sisi A dan C dan sudut tirus A dengan keadaan A di antara H dan C, atau diberi sisi A dan B dan sudut tirus B dengan B di antara H dan A, atau diberi sisi B dan C dan sudut tirus C dengan C di antara H dan B. Satu peringatan ya murid-murid, kes berambiguity hanya melibatkan petua sinus sahaja. Seterusnya, mari kita sama-sama lihat satu contoh soalan kes berambiguity. Dalam segitiga ABC, BAC sama dengan 40 darjah, AB sama dengan 20 cm dan BC sama dengan 14 cm. Selesaikan segitiga tersebut. Pertama sekali, apakah yang dimaksudkan dengan selesaikan segitiga tersebut? Ya, selesaikan segitiga bermaksud cari panjang semua sisi dan nilai semua sudut dalam segitiga tersebut. Murid-murid, apakah maklumat yang diberikan dalam soalan ini? Mari kita lakarkan segitiga yang digambarkan dalam soalan ini. Bagaimana pula dengan panjang sisi A atau BC? Diberi BC sama dengan 14 cm, iaitu ia adalah lebih pendek daripada sisi AB yang diberi sebagai 20 cm. Maka ini adalah kes berambiguity. Oleh itu, kita tahu bahawa terdapat dua segitiga yang mungkin, iaitu segitiga bersudut tirus ABC1 dan segitiga bersudut cakar ABC2. Kita perhatikan bahawa ini adalah kes dua sisi dan satu sudut bukan kandung, iaitu syarat asas bagi kes berambiguity. Oleh itu, dengan menggunakan petua sinus dalam segitiga ABC, kita akan dapat persamaan sin C per 20 sama dengan sin 40 darjah per 14. Selepas dimanipulasikan persamaan ini, kita akan dapat sin C sama dengan 20 sin 40 darjah per 14. Tekan kalkulator dan shift sign, kita akan dapat sudut C sama dengan 66.67 darjah. Oleh sebab sinus positif di dalam sukuan 1 dan 2, maka sudut C juga sama dengan 180 darjah tolak 66.67 darjah, iaitu 113.33 darjah. Ini bermaksud sudut C sama dengan 66.67 darjah adalah dalam segitiga bersudut tirus ABC1 dan sudut C sama dengan 113.33 darjah dalam segitiga bersudut cakar ABC2. Baiklah, mari kita selesaikan segitiga tirus ABC1 terlebih dahulu. Kita dapati sudut ABC1 sama dengan 180 darjah tolak 40 darjah tolak 66.67 darjah, iaitu sama dengan 73.33 darjah. Maka, dengan menggunakan petua sinus sekali lagi dalam segitiga ABC1, kita dapat persamaan AC1 per sin 73.33 darjah sama dengan 14 per sin 40 darjah. Manipulasikannya, AC1 sama dengan 14 sin 73.33 darjah per sin 40 darjah, iaitu AC1 sama dengan 20.86 cm. Sekarang, kita beralih pula kepada segitiga cakar ABC2. Disebabkan sudut C sama dengan 113.33 darjah dalam segitiga ini, maka sudut ABC2 sama dengan 180 darjah tolak 40 darjah tolak 113.33 darjah iaitu 26.67 darjah. Seterusnya, dengan menggunakan petua sinus sekali lagi, dalam segitiga ABC2, kita dapat persamaan AC2 per sin 26.67 darjah sama dengan 14 per sin 40 darjah. Manipulasikannya, AC2 sama dengan 14 sin 26.67 darjah per sin 40 darjah, iaitu sama dengan 9.776 cm. Maka, penyelesaian lengkap adalah seperti berikut. Nilai-nilai yang berwarna merah itu ialah jawapan yang kita cari tadi. Sebagai rumusannya, petua sinus menyatakan bahawa A per sin A sama dengan B per sin B sama dengan C per sin C. Atau sin A per A sama dengan sin B per B sama dengan sin C per C. Dan untuk menggunakan petua sinus, kita perlu ada maklumat berikut. Pertama, dua sudut dan panjang satu sisi. Kedua, panjang dua sisi dan satu sudut bukan kandung. Dan ambiguity akan wujud bagi kes yang kedua, iaitu bila panjang dua sisi dan satu sudut bukan kandung yang tirus diberi dan sisi yang bertentangan dengan sudut bukan kandung itu lebih pendek daripada sisi yang satu lagi, tetapi lebih panjang daripada tinggi segitiga H. Baiklah murid-murid, berakhirlah sudah pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, cikgu harap murid-murid akan sentiasa membuat ulang kaji. Cikgu ucapkan selamat maju jaya kepada semua. Terima kasih.